Sudah 23 tahun, penghibur nombor satu Asia, Datuk Sudirman Arsyad meninggal dunia. Namun ingatan dan doa rakyat Malaysia tidak pernah terhenti saban tahun. Allahyarham yang dilahirkan pada 25 Mei 1954 di Temerloh, Pahang, meninggal dunia pada 22 Februari 1992 akibat komplikasi penyakit radang paru-paru atau pneumonia. Kerjaya seni Allahyarham bermula selepas memenangi pertandingan bintang RTM pada 1976 sehingga mencapai kemuncak apabila dinobatkan penghibur nombor satu Asia pada acara Asian Popular Music Awards pada 1989 di Royal Albert Hall, London. Anak bongsu daripada tujuh beradik ini terkenal dengan pelbagai genre lagu, antaranya Balik Kampung, Patah Hati, Merisik Kabar, Chow Kid Road dan 31 Ogos yang terus relevan sehingga hari ini. Salah.